Perantau gembira mahu kerajaan sedia ada kekal. Rata-rata anak perantau Terengganu berpuas hati dengan pentadbiran kerajaan negeri hari ini dan mahu ia dikekalkan. Perantau yang berasal dari Pulau Serai Dungun, Wan Muhammad Syazwan Muhammad Zamri mengakui dia berbangga dengan prestasi cemerlang dan pelbagai perubahan yang dibawa PAS. Prestasi kerajaan terkini, saya amat berpuas hati dan amat berbangga dengan apa yang kerajaan sekarang ini buat daripada segi penilaian, daripada segi sektor ekonomi, sektor semualah. Memang saya berpuas hati dan saya rasa amat-amat rugi bagi semua pengundi-pengundi di luar Terengganu dan dalam Terengganu kalau kita tak tukar kerajaan sekarang. Sebab kerajaan yang ada ni memang bagi saya memang paling terbaik setakat ni. Alhamdulillah. Apa perubahan besar yang dilihat? Perubahan besar bagi saya sebagai anak perantau ni, perubahan terbesar daripada segi agama. Agama kita sendiri. Bila mana kita tengok, bila saya ni sebagai perantau dah hampir 14 tahun ni, duduk kat luar, bila kita balik kampung, daripada segi, apa ni orang panggil? Daripada segi budaya, daripada segi contoh macam semayang Jumaat sendiri pun, bila kita duduk sini, suasana dia lain. Kita balik kampung, setiap masuk waktu semayang Jumaat je, kedai-kedai yang semua tutup. Maknanya situ, tak kira Cina, India, Melayu, semua dah faham macam mana keadaan situ. Perlu tak orang kata penambahbaikan, apa yang diasratkan oleh perantau lah untuk kebaikan? Untuk penambahan baikan ni, saya rasa apa yang kerajaan buat sekarang ni pun bagi saya dah cukup-cukup baik. Dah cukup-cukup memang bagi saya terbaik. Saya nak ubah apa-apa benda pun, saya ni pun memang tak pandai sangat bagi nak ubah apa benda. Tapi apa yang dia buat untuk rakyat, untuk orang-orang dalam pengundi dalam negeri Terengganu dan luar negeri Terengganu, perantau khususnya, memang bagi saya memang terbaik. Dia berkata demikian ketika ditemui Urus Setia Penengganu Iman dalam program dialog dan jemuan bersama kepimpinan Kerajaan Negeri Terengganu di Dewan Serbaguna Taman Nusa Damai Pasir Gudang.